La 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 la. Hello guys, assalamualaikum. Selain berfungsi dalam sistem pengangkutan, sistem peredaran darah juga terlibat dalam proses pertahanan badan terhadap jangkitan penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisme. Kita tahu di sekeliling kita ada banyak mikroorganisme, ada macam-macam jenis mikroorganisme, dan ada yang bersifat patogenik, yaitu yang boleh menyebabkan penyakit. Tapi walaupun banyak mikroorganisme, kenapa badan kita kuat? Kenapa badan kita jarang diserang penyakit? Kenapa ya? Betul, sebab kita ada army. Maksud saya sistem pertahanan badan. So, dalam video kali ini kita akan memahami peranan sistem peredaran darah dalam mekanisme pertahanan badan. So, benda pertama yang kita perlu tahu ialah sistem pertahanan badan mempunyai 3 barisan utama, yaitu barisan pertahanan pertama, barisan pertahanan kedua, dan barisan pertahanan ketiga. So, pertama, barisan pertahanan pertama. Salah satunya ialah kulit. Kulit ini bertindak sebagai pelindung fisikal. Ia merembeskan sebum yang membentuk satu lapisan pelindung di atas permukaan kulit. Asid dan minyak dalam sebum ini akan merencat pertumbuhan bakteria dan mikroorganisme. Seterusnya, peluh yang dikumuhkan oleh kulit mengandungi lysozim, yaitu suatu enzim yang boleh memecahkan dinding sel-sel bagi suatu mikroorganisme dan bakteria. Seterusnya, air mata. Air mata yang dirembeskan oleh kelenjar air mata juga mengandungi lysozim yang boleh menyekat kemasukan setengah bakteria. Kemudian, asid hidroklorik. Asid hidroklorik ini ada dalam perut, yaitu kerjanya memusnahkan kebanyakan patogen yang masuk melalui minuman dan makanan. Sebab itu, kalau kita keracunan makanan, selalunya kita akan cirit-birit. Sebab mikroorganisme yang mati dalam perut itu akan dibuang. Dan akhir sekali, mukus. Mukus ini melapisi trakea, saluran respirasi, hidung, saluran pencernaan, dan perkumuhan. Seterusnya, cara dia bekerja ialah memerangkap zarah, debu, atau bakteria lalu dimusnahkan. Barisan pertahanan pertama merupakan pertahanan yang tidak spesifik dan juga dikenali sebagai pertahanan pasif. So, sekarang kita tengok gambaran bagaimana mukus ini menghalang mikroorganisme daripada masuk ke dalam badan. Nampak secara melekit akan dirembeskan, yaitu mukus, dan akan memerangkap mikroorganisme yang masuk ke dalam hidung. Even sudah banyak mikroorganisme yang disingkirkan, tapi masih lagi ada mikroorganisme yang dekil. Jangan risau, sebab kita masih ada barisan pertahanan kedua. Barisan pertahanan kedua juga dikenali sebagai pertahanan aktif. Barisan ini juga merupakan pertahanan yang tidak spesifik. Di sini, sel fagosit akan bersedia untuk melakukan fagositosis. Contoh sel fagosit ialah neutrofil dan monosit. Apa itu fagositosis? Fagositosis ialah sel fagosit akan menelan dan memakan mikroorganisme dan bahan asing melalui pseudopodia. Akhir sekali, barisan pertahanan ketiga. Barisan pertahanan ketiga melibatkan sistem keimunan dan merupakan pertahanan yang spesifik. Terdapat penghasilan antibodi
Antibody merupakan protein yang terhasil dari tindak balas limfosit terhadap antigen. Apa itu antigen? Antigen ialah bahan asing yang merangsang badan untuk menghasilkan gerak balas keimunan yang spesifik. Limfosit terbagi kepada dua jenis, yaitu limfosit T dan limfosit B. Limfosit T berfungsi untuk menyerang sel-sel yang dijangkiti patogen dan kemudian menghasilkan bahan kimia untuk merangsang limfosit B. Limfosit B pula berfungsi untuk membahagi dan membentuk sel plasma dan sel memori B. Kemudian sel plasma akan menghasilkan antibody yang sesuai dengan antigen dan memusnahkan antigen tersebut. Seterusnya ialah mekanisme antibody melawan antigen. Pertama, opsonin. Antibody akan melekat pada antigen, memudahkan fagosit, mengesan antigen, dan memudahkan proses fagositosis. Kedua, aglutinatan. Antibody menyebabkan antigen bergumpal dan menyebabkan antigen tidak dapat berfungsi dan membiak. Penggumpalan ini juga menyebabkan ia senang menjadi sasaran fagosit untuk dimusnahkan. Ketiga, lisin. Antibody akan melekat pada antigen, menyebabkan antigen pecah dan terurai. Dan terakhir, antitoksin. Antitoksin menjadikan toksin tidak berbahaya. So, apa itu keimunan? Keimunan adalah kebolehan sesuatu organisme menentang jangkitan oleh patogen atau kesan toksik patogen. Keimunan terbagi kepada dua, yaitu keimunan aktif dan keimunan pasif. Keimunan aktif ialah individu yang menghasilkan antibodinya sendiri. Keimunan aktif secara semula jadi diperolehi selepas seorang itu pulih daripada satu jangkitan. Apabila seorang itu sembuh, ia akan menjadi imun kepada patogen disebabkan limfosit tetap kekal di dalam badan. Keimunan aktif secara buatan pula diperolehi melalui suntikan vaksin. Suntikan vaksin, yaitu patogen yang dilemahkan, merangsang penghasilan antibodi. Vaksin akan merangsang limfosit untuk menghasilkan antibodi yang berupaya untuk menentang antigen. Kemudian, keimunan pasif, yaitu individu diberikan antibodi yang disediakan. Keimunan pasif secara semula jadi diperolehi daripada ibu melalui susu ibu dan plasenta. Selain mendapat keimunan pasif melalui susu ibu, antibodi ibu juga meresap merentasi plasenta ke fetus. Keimunan pasif buatan pula, antibodi diperoleh melalui suntikan serum yang mengandungi antibodi atau antiserum. Suntikan serum yang mengandungi antibodi diperoleh daripada hewan magmatik.